Di Stadium Sultan Muhammad IV, Kelantan diikat Perak dengan keputusan dua sama. Tuan rumah di depan menerusi Blazi Ilyoski minit ke-37. Namun Perak menyamakan kedudukan menerusi Syarul Saad minit ke-53. Giliran pelawat pula di depan minit ke-66 menerusi gol Fazrul Hazli. Kelantan lega apabila mengikat kedudukan sekali lagi menerusi Ilyoski pada masa kecederaan. Kelantan menamatkan aksi musim ini di tangga keempat dengan 29 mata, manakala Perak di kedudukan keenam dengan 28 mata.